Menggunakan surat kebenaran merentas negeri palsu dengan alasan urusan perniagaan, modus operandi sindiket dadah itu bagaimanapun tetap dapat dikesan pihak berkuasa. Enam individu ditahan termasuk seorang warga Vietnam bersama barang kes bernilai 7.2 juta ringgit dalam serbuan di Pantai Klebang, Melaka. Ketua Polis Melaka, Dato' Abdul Majid Muhammad Ali dalam sidang media memaklumkan 83.08 kilogram dadah jenis syabu dan 59.14 kilogram ekstasi ditemui dalam sebuah kereta. Dua kereta, wang tunai, jam tangan dan barang kemas disita melibatkan nilai berjumlah RM64,078. Hasil daripada tindakan operasi ini, pihak polis telah berjaya menahan 5 lelaki Cina tempatan dan satu perempuan Vietnam berumur antara 25 ke 52 tahun. Kesemua suspek ini disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah 1952. Saringan ujian air kencing turut mendapati kesemua suspek positif metamfetamin dan direman 7 hari bermula semalam.